5 benda yang saya benci atau tak suka pasal BMW X1 ini. Nombor 1. Kenapalah BMW buat begini? Kalau benda ni tak elok lah. Sebab I tak pasti sama ada saya atas ke bawah. Nombor 2. Kenapalah buat begini? Kenapalah buat start-stop dia dekat dia punya engine start-stop? You know, auto off ini tak patut berada di sini. Sebab kalau saya bawa kereta, macam kalau katakan jam sekarang, I nak off, I nak off auto start stop ni, I akan tekan start stop pula dan kereta akan mati. Kenapalah BMW? Nombor 3, saya tak suka kenapalah lock ini untuk passenger and semua kat orang kat kereta ni. Kat sini ada, kat sana tiada. Saya tahu ini untuk jimat kos, tapi saya rasa itu adalah benda yang penting, patut ada untuk my wife, you know. Hei, menghampakan. Nombor 4, saya rasa mesti berkenan dengan MYR. Sistem ni ada sedar sedikit outdated, susah untuk pakai masa bawa kereta. Info yang ditunjukkan di sini rasa tak penting. Sebab I bawa kereta sekarang, adakah patut saya kena tahu tarik besar-besar? I ada link pada phone saya, dan ini adalah track I mean, dia boleh buat lebih pendata dan lebih benda lebih berinformasi. Tak begitu penting. Baik mereka taruh Android Auto dalam sistem ini. Dan terakhir, apa yang saya tak suka pasal BMW X1 ini ialah meter dia. Saya tahu ini adalah meter yang jenis low spec untuk BMW, juga terdapat dalam BMW 3 Series 32OI. Tapi saya rasa agak menyemak meter ini. Banyak dia punya information yang tunjukkan font dia, bagaimana dia terlalu kecil, agak rimas tengok melihat. Dia boleh menekannya. So itulah 5 perkara yang saya tak suka. Anda mungkin berasa saya agak picky, tapi untuk kereta berharga RM225,000, benda ni yang saya cakap tadi tu memang murah sangat. Berapakah kos untuk mengukar butang ni? Berapakah kos untuk tambah Android Auto? Berapakah kos untuk membuat font-font dia lebih standard baca? Berapakah kos benda ini? Dan itulah yang patut anda fikirkan. Benda-benda kecil itulah yang membuat pengguna kenderaan berasa thankful to car manufacturers. Always feel apakah yang akan dirasai oleh pemandu kereta. So, sehingga kita berjumpa lain hari, lain masa. Ini Thana mengatakan, go out there and have a little more fun. Bye guys. Oh, bonus. USB port kat mana? I cari tak jumpa. I tahu ada cigarette port kat sini. Ini adalah kereta untuk yang orang muda, tapi USB port only 1. And dia bukan high powered, bukan 2.1 amp. Kenapa? Tengok, I dah plug in dah. Phone I nak charge, dia kata memerlukan 6 jam. Ini adalah phone Samsung Note 10 Plus. So bukan jenis fast charging, tapi dia ada 2 kat belakang. And walaupun ada kat belakang, yang pentingnya lah driver. Come on BMW, you can do better than that.